Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okay, welcome back to our ARS 2013 Introduction to Retailing class. Okay, selamat kembali kepada kita punya kelas ARS 2013. Okay, pengenalan kepada perujitan. So, kita akan pergi kepada kita punya chapter 8. Okay, chapter 8 that is on merchandise buying and handling. Eh. So, dari segi pembelian barang, okay, barang-barang yang perlu dijual dan juga macam mana kita nak mengendalikan okay, learning outcomes. okay, at the end of this chapter, you should be able to explain the differences between the four methods of uh, dollar merchandise planning, eh? okay, and then explain how retailers use dollar merchandise control and open to buy, and uh, then describe how a retailer plans its optimal merchandise mix, uh, and then the constraining factors of doing so, and then describe what can be negotiated with the vendors. describe the types of shrinkage that may happen during the merchandise uh, process. Okay, ah uh, merchandise management okay includes the analysis, understand the needs and want of target audience. Okay, of course, okay kita uh, buka kedai, okay untuk memenuhi kehendak dan keperluan pelanggan. And then planning, okay kita merancang. Uh, apa jenis barangan yang tak boleh dijual pada masa hadapan. Okey, uh, pada masa terkini dan juga masa hadapan. Okey, yang juga dapat uh, menuhilah. memenuhi lah. Kandak tadi, the needs and And then acquisition, acquire the merchandise from vendor. Okey, cara kita nak mendapatkan. Okey, membeli. And then handling, keep the merchandise in proper condition and control. And control the money spent in acquiring merchandise. Of the merchandise investment of retail station ha, So kena kena kontrol lah eh, ha, Duit yang kita gunakan untuk mendapatkan merchandise okay, Sebab once ha, sebab merchandise ni akan menjadi inventory okay, ha, So maknanya kita punya duit akan lekat dalam inventory kita Selagi kita punya merchandise tak terjual okay, ha, So the more merchandise yang kita simpan The more merchandise that is yang tak terjual, unsold, okay, maka the more money yang terikat di itu. Uh, that's why kita kena uh, control dan plan, eh, okay? Tentang macam mana kita spend dalam acquiring kita punya merchandise. Okay, merchandise is an asset. Okay, it is what makes a retail establish, uh, establishment as is. So barang ni yang sebenarnya yang mem, apa ni? Mewujudkan kita ni kedai lah retail. Okay, sebab barangan ini yang merchandise ni akan kita jual so memang dia asset lah. Okay, kalau kita tengok dari segi kita punya balance sheet pun okay, dalam kita punya kunci kira-kira okay, merchandise atau inventory ni terletak dalam kita punya aset Okay, ha so dia adalah ber, ber apa kaitan juga dengan cash lah okey so maknanya bila merchandise terjual okay, bila barangan ni terjual dia akan bertukar bentuk aset kepada tunai Okay, sama juga bila tunai okey digunakan untuk membeli merchandise maka bentuk aset akan bertukar daripada tunai kepada merchandise yang kita simpan. So selagi merchandise tu kita tidak jual maka dia tidak bertukar menjadi aset tunai. Ha so sebab tu dia adalah sebenarnya aset eh. So current asset ataupun asset se semata sebab tu dalam merchandise dalam kita punya kucing kira dia dikira sebagai aset semata eh so maknanya dia boleh dicairkan menjadi tunai tapi selagi dia tak jual maka dia, dia tidak cair lah okey menjadi tunai and then merchandise is the heart of business and many important aspect of business revolve around it hence the retailer must manage carefully his merchandise so maknanya inilah so barang yang kita jual okay maka kita perlu merancang ataupun menguruskan okey mencerdas kita dengan a uh, baiklah and then uh, dollar mencerdas planning method okay with a large amount of money on the line spend acquiring inventory okay mana retailers have to ensure they have enough to satisfy the customer demand without going overboard that may result in being stuck with unhoverable stock Ha, so maknanya kita membelanjakan banyak juga eh. Kita melabur, okey. Uh, invest banyak dalam mendapatkan uh, inventory, menyimpan inventory. Uh, tetapi maknanya kita tapi kita juga kena pastikan bahawa kita okey mempunyai cukup okey inventory untuk memenuhi permintaan pelanggan. Okey. Ha, uh, so maknanya kita perlu me, me, apa ni? mempunyai stok yang mencukupi so kita tak mau kita mempunyai a uh, uh, stok yang berlebihan inventori yang berlebihan okey hingga dia punya apa ni uh, lambat untuk terjual ataupun kita uh, apa ni kita inventori kita ter tidak cukup ya eh. uh, so akan membuatkan menjadi loss sale eh disebabkan customer tak dapat memberi barangan yang apa ni menjadi out of stock eh tidak dalam tu so boleh jadi jugalah okay, kalau customer datang ke mana barang inventory tak ada, stok kita tak ada. Okay, bila customer tak dapat di kedai kita maka dia akan beralih kepada kita punya competition. so kita akan menghadapi masalah ataupun situasi di mana kita akan kehilangan jualan ataupun lost sale. tapi kita tak mau juga menyimpan inventory terlalu banyak okay, sehingga kita punya cash tunai terikat kepada uh, apa ni? Ah uh, inventory terlalu banyak. So banyak jugaklah. Okey, kos-kos yang berkaitan dengan menyimpan inventory terlalu banyak. Okey, dari segi kos-kos penyimpanan. Okey, kalau kita ada store, kita ada warehouse, kita simpan, okey. So ada cost of keeping. Okey, kita mungkin kena ambil uh, insurance eh untuk menjaga barang yang kita simpan. Kita juga mungkin terpaksa menggaji orang untuk menjaga, okey, mengawal barang yang tersimpan. So banyak lagi kos-kos yang berkaitan jika kita menyimpan inventory yang berlebihan. Uh, tapi kita juga menghadapi kalau uh, risiko lost sale ketika kita menyimpan, okay inventory uh, yang tak cukup. And then kalau kita mempunyai uh, banyak, uh, apa ni, uh, stock ataupun inventory yang tak dijual, akhirnya lah, eh, biasanya kita akan terpaksa lah, okay untuk menggerakkan, okay inventory ni atau tak mencairkan inventory ni, maka kita, uh, ha, terpaksa membuat ha, apa ni discount atau markdown eh maknanya kita terpaksa mengurangkan harga okey untuk menarik pelanggan membeli barang kita eh barang tersebut eh, kita nak habiskan sebab tu kalau ada ah, apa ni stock clearance sale lalu kita tengok eh stock clearance sale okey maknanya kita nak clearkan stock so stock clearance sale okey harga telah di markdown eh harga telah dikurangkan so maknanya ini okey Mengakibatkan bahagian dari segi kita punya profit margin perkurangan eh, bila kita menjual harga pada ya, harga yang lebih rendah daripada harga jualan yang sepatutnya. Okay, that is why dollar merchandise planning is crucial in order to survive eh, the business. Okay, dollar merchandise method kita ada uh, basic stock method, kita ada percentage variation method and kita ada width supply method. Eh. Okay, kita ada stock to sales method. Okay, kita akan uh, cuba tengok uh, dia punya apa ni. setiap, setiap satu ni. Okay, uh, di sini kita tengok jenis-jenis uh, pengiraan. Okay, dollar merchandise planning method. Okay, kita ada basic stock method. Okay, uh, so ini basic stock method. Uh, Basic stock method adalah uh, cara yang digunakan bila pener uh, uh, retailers believe to have a given level available at all time. Okay, it requires retailer always have a base level of inventory investment regardless of the predicted sales volume. Maknanya kita ada simpan eh basic stock. Okay, ada sejumlah level of inventory yang kita setakat se, simpan. Okay, regardless of the predicted sales volume. Ah, uh, tapi indication of the base stock level, okay. Ah, uh, there will be a variable amount of inventory that will increase at the beginning in the same dollar as amount as the period expected to increase or ah uh, apa ni? Ah, uh, there will be a variable amount of inventory that will increase or decrease at the beginning of its sales period in the same dollar amount as the period sales are expected to increase hmm. atau decrease. Eh? Ah, uh, so ada maknanya kita ada uh, variable amount of inventory sama ada yang uh, bertambah okey ataupun berkurang uh, tapi maknanya kalau tambah kurang tu kita akan tetap okey maintain kita punya basic stock method. So maknanya kita akan beli stock okey tetap maintain kita punya basic stock uh, method method eh. Uh, so kalau dia terlebih tak apalah eh. Okey kita masih simpan stock tu lah. Okey tapi kalau terkurang kita akan top up balik kita punya basic stock method. And then the basic stock method works best if a retailer has a low inventory turnover rate or if sales are erratic ataupun jualan tidak menentu. And then kita ada percentage variation method. Okay. It's used when the retailer has a high annual inventory uh, turnover rate that is 6 ataupun more times a year. Eh, bagi setengah barang. Okay, the uh, percentage variation method assumes that the percentage of monthly stock from the will be half as great as the percentage variation in uh, monthly sales from the average sale. And then we have the week supply method. Okay, it's used by retailers such as grocers. Eh? Okay, such grocer whose inventory are planned on weekly, not monthly basis, and where sales do not fluctuate substantially. Ha, uh, ni kalau kita jual barang-barang grocery lah. Eh. Uh, sayur, ikan okay, dan sebagainya. Okay, it said that inventory level should be set equal to a predetermined numbers of supply. Okay, uh, the predetermined number of supply is directly related to the inventory rate uh, desired. desired. Uh, so, adalah cara-cara pengiraan dia ni. Okay. Uh, okay uh, tak apalah yang pengiraan tu kita tak tengok and then kita just tengok di segi apakah uh, yang dikatakan apa ni and then stock to sales method okay this uh, ratio okay this method requires to have a beginning of the month stock to sales ratio okay this ratio tell how much inventory is in needed at the beginning of the support that month's estimated sales okay stock to ratio can be obtained from internal ataupun External source. Okay. This ratio should be only used to guide to the beginning. How much. To have on end. At the beginning of. Each month. Uh, so ini adalah. Contoh apa ni. Penerangan bagi. Uh, setiap dollar merchandise. Uh, method. Okay. Seterusnya kita pergi. The dollar merchandise control. And then. Oh, satu adalah. Menggunakan cara open to buy. Uh, open to buy is a technique that helps uh, uh that helps retailers to build and figure out how much inventory they need to buy on a monthly basis to make a profitable sales it allows the retailer to manage inventory plan purchases and budget effectively effectively eh? okay However, there are times when actual sales exceed planned sales. The result and nature being ordered more than the schedule projection. Lah. And then in such case, they have to wait with management to the cost adjustment. Okay, some of the common buying errors that can cause OTB to be adjusted are buying merchandise is that is price either uh, too high or too low to reflect the store's target customer. And then buying the wrong merchandise. Lah. Okay, some the wrong color, design, size. Okay. Uh, plan results. That result I make mean, be ordered more than schooled. So, ni dari segi uh, OTB. Ataupun buying merchandise is too trendy. Okay. Has a short product life cycle. Uh, so, maknanya kita punya stock berlebihan ni. Eh? Having too much ataupun little. Okay. Safety stock on hand. Uh, and then buying to uh, many vendors. Uh, ni juga boleh datangkan masalah. Okay. Error. And then failing to forecast for coming season hot items early enough, and failing uh, failing to inform the vendors of any changes in the order of merchandise, okay? Because to offer the original expected resulting in a limited product selection. Okay, di sini kita ada okay uh, penerangan okay yang agak detail tentang open to buy, and then how to use this formula to better manage retail inventory. Okay, uh, so uh, an offer to buy uh, plan is a purchasing budget for future inventory orders that retailer create for a fixed period. Okay, uh, so help a retailer stock the right amount of the right products at the right time by showing the difference between how much inventory is in the normal level, available. Uh, available. This include physical inventory on hand and in transit as well as type of standing orders. Ha, sebab tu kalau kita nak manage kita punya tomorrow atas penting kita punya adalah kita punya point of sale system okay, yang okay, bersambungan ataupun berconnect ataupun uh, bernetwork dengan kita punya uh, in, apa ni, inventory management system. Eh. Uh, sebab tu lah sini sebenarnya kita dah menggunakan sistem lebih mudah kita nak melihat, kita punya inventory. ya. Eh. Ha, so kita boleh tengok kita punya physical inventory on hand yang ada setiap hari okay, ataupun setiap minggu Aa, dan kita boleh juga merancang dari segi transit ataupun ada-ada yang outside the orders. Okay. OTB is not uh, not only helps better plan, it's also that can help you tie the type in bed, eh. So inilah. Eh. so maknanya OTB can be calculated. So ni banyak ada punya penerangan. Okay. Innovator to our world. And then dia punya formula di sini. Okay. Plan sale, plan markdown. Okay. plan open to buy dollars. Eh. so And then calculate your open to buy at cost. Yeah. semua ni ada uh, penerangan yang memberi ber, detail tentang open to buy teknik. Okay, ni adalah sebab-sebab lah eh, yang errors. Okay, uh, so yang menyebabkan kita OTB kita kena adjusted. Okay, buying the price to high, too high, to low to affect the store stabat ni. Okay, maknanya kini pun jadi adjusted lah. Uh, maknanya kita membeli yang mahal. Biasa kita beli mahal, kita beli sikit kan. Harga naik, harga tinggi maka kita akan beli sikit lah. Sebab takut dollar low value dia terlalu banyak. Ataupun too low. Eh? Okay. Uh, so maknanya bila too low, uh, harga yang rendah, kita beli uh, sikit. Ha, uh, jadi tapi maknanya bila harga rendah mungkin customer beli banyak tetapi uh, stoknya yeah? uh, berkurangan and then buying the wrong merchandise okey dari segi color design ni satu jugalah lah. Uh, size ni satu juga yang kena teknik apa ni satu lah uh, yang yang agak uh, kita nak menentukan okey berapa banyak color yang perlu kita beli design apa berapa banyak design yang kita perlu berapa banyak size ada ke orang kuat akak bendahara ni besar-besar di Pekan Chepa ni okey semuanya XL dan bar XL ataupun ramai uh, orang yang bersaiz M saja. Yeah. So banyak kita nak beli saiz XL. So ini semua adalah uh, satu apa ni cabaran lah dalam kita nak merancang kita punya merchandise. And then buying merchandise that is so trendy. Okay. so mana hot short product recycle. So barangnya trend sekejap saja. Lepas tu orang dah tak nak beli. Eh. Yeah. so mana kita simpan lebih lah stok. Yeah. Kita simpan lebih stok. Ataupun kita apa ni, Uh, menyimpan uh, kurang stok uh, sebab uh, sebab dalam intern okey ada ke permintaan dia tinggi and then having too much ataupun too little okey basic stock safety stock on hand and then buying from too many vendors uh, susah juga kita nak uh, buat kita ni OTB and then failing to focus coming season hot time early enough and then failing uh, to inform so ini boleh menyebabkan error dalam kita punya uh, apa ni OTB And then, dari segi kita punya uh, inventory planning. Inventory planning is a process of determining the optimal, okay, quantity and timing of changes for the purpose of aligning it with sales. It consists of dialysing demand uh, dan juga deciding how much and when to order new inventories. Okay. Uh, so, maknanya kita berkantung juga dari segi kita menganalisa demand, okay, dan juga membuat forecasting, ya. Eh. Ha, uh, so maknanya kita membuat forecast demand eh. Ha, uh, so maknanya selain daripada merancang, okey, maknanya kita juga uh, okey dalam kita menganalisa kita punya demand Okey, kita juga membuat forecasting uh, okey tentang demand di masa hadapan. ini uh, macam ni kita buat uh, inventory planning biasanya kita kaitkan dengan demand apa ni uh, inventory uh, demand forecasting ya. Eh. Same merchandise line, okay, is a group of product that are closely related because they are targeted in the same uh, customer uh, group intended for the same end use or fall within the uh, same price uh, range. Eh. So ini merchandise line lah. So line apa yang barang, line apa barang yang kita nak jual ya, eh. okay. Uh, so ada three dimension of uh, optimal, okay, segi variety, breadth and depth. Merchandise ni selalu disebut all this merchant. Okey, maknanya kita ada satu variety merchandise line. Variety kita ada baju, kita ada apa ni, macam-macam lah. Kita ada baju, ada hardware dan sebagainya kalau kat ni. And then there's bread of each aa, merchandise. Eh. Okey, keberbagaian. Bread ni macam inilah. Eh. So, sepanjang ni, kita panjang-panjang ni. Okey, dalam ni ada berbagai jenis barang merchandise. That, okey, katalah dalam that tu, ok aa, ni tadi melintang kan okey that adalah dari segi medical so berapa panjang di sini berapa banyak barangan yang ada di sini okey katalah kita ada penjagaan barang penjagaan badan eh so kita dari segi bread dia apa kita ada sabun kita ada syampu apa lagi kita ada buat gigi eh berus gigi dan sebagainya kerana kalau dari segi katalah syampu okey dia punya depth okey Shampoo tu pun kalau satu brand pun eh kalau kata dia punya depth ke bawah ni okey satu band tu pun dia ada macam-macam eh okey dia ada shampoo untuk rambut kasar ada shampoo untuk rambut halus ada shampoo untuk rambut berminyak dan sebagainya okey adakah kita nak jual semua range of product ikut depth ataupun tidak eh so ni dia katakan dari segi macam uh, merchandise mix atau merchandise line okey yang related dengan variety dread bread dan juga depth Okey, ha, so ni dia punya penerangan. Okey, assortment. <coughs> okey, ha, so that is average number of stock keeping unit within each brand ainda, merchandise line. Okey, ha, uh, ni contohnya lah. Eh. Ha, so ni variety, kita ada television. Ni electrical. Ha, so kalau kita dekat, uh, apa ni, uh, supermarket lagi banyak lah dia punya variety. So kita ada television, washers, okey. Uh, kita ada micro, uh, oven, kita ada refrigerator. Lepas tu bawah ni kita ada, uh, ini dia punya variety. Eh. Ini dia punya uh, bread. Uh, bread, eh, bread. Okay. Uh, so kalau kata washer, eh. so washer kita bread dia, kita ada Samsung, kita ada elektronik, eh. Okay, kita ada Panasonic, contohlah Toshiba. Eh. So bread dia. Okay. Ke sini kita ada macam-macam brand untuk washer. Uh, tapi untuk dad dia, okay, untuk Panasonic contohnya, kita ada top top lid uh, top load eh maknanya uh, mesin basuh yang kita uh, isi daripada atas itu pun kita ada jenis 9 kilo, 11 kilo, 13 kilo, 14 kilo, 16 kilo. Dan di samping tu kita ada juga ada segi deck dia, kita ada front loading eh 9 kilo. Uh, so mana jenis. So kalau kata kelas shampoo eh shampoo pun kita ada beberapa jenis jenis lah. Kalau kata buat gigi dali tu pun kita ada yang besar, kita ada yang kecil eh saiz-saiz yang kecil yang eh. tu. So, kemudian ada yang jenis uh, rasa biasa, ada yang ni. So macam ni dalam dat dia tu ada macam-macam jenis ubat gigi dah. Ya, eh? contoh dia. Dan dari segi product variety, ha, ni contoh dia, kita ada breakfast cereal, kita ada diary... dairy ni, bukan dairy. Dairy tu buku yang kita tulis. Ini dairy eh, bahan tenusu. Coffee, okay, ready to drink. Kita ada chilled dairy, kita ada confection. Ini dari segi Nestle punya product variety eh. Ha, so bawah breakfast cereal ni pun ada, kita punya dab dia ada apa ni cookie crispy lepas tu ada yang apa conflict eh ada macam-macam rasa so dia ada untuk dairy ni pun susu ada pelbagai jenis lah, ada segi dad dia coffee pun ada pelbagai jenis and the drink, ada segi dad dia ice cream confectionery sama juga chill uh, dairy and then dari segi produk bread dia okey tadi produk variety eh okey ini produk variety eh bukan produk bread okey so ada dari segi breakfast cereal Okay, kalau produk bread dia, Okey, ni untuk aiskrim. Tadi ni aiskrim kan? Okey. Untuk aiskrim dia ada drumstick, dia ada uh, aiskrim Nestle, ada Crimea, ada Mat Cool. Okey, kita ada ni lah, kacang merah. Okey, ha uh, ni dari segi aiskrim uh, drumstick eh. So, kita ada uh, ni yang yang melintang ni lah eh. Uh, ni tadi variety. Okey, kita ambil aiskrim saja. Okey, yang melintang ni eh. Uh, so, kita ada drumstick, Crimea, okey, kita ada kena Mat Cool. And untuk dab dia, kita ambil drumstick saja. Untuk untuk dab dia, kita ada this uh, drumstick coklat, kita ada drumstick vanilla, kita ada drumstick caramel dan sebagainya lah. Okay, kalau untuk uh, apa ni, uh, ice cream kacang potong ni, dia punya dab, alhamdulillah. Uh, ni, ni ada perasa ni, ada perasa ni, ada perasa ini. Okay, uh, ni yang dikatakan. Uh, ni Crimeria lah, punya dab lah. Kita ada vanilla cashew okay, delight, like? kita ada hazelnut cashew sensation, kita ada strawberry dream, kita ada coklat as temptation, kita ada coklat possession dan juga kita ada all element taken fry line. And then uh, kita uh, sambung lagi kepada apa ni? Inventor pelik, kita ada constraining factors okay, on optimal merchandise, uh, merchandise mix. Okay, kita ada dollar merchandise constraint, kita ada space constraint, kita ada merchandise turnover constraint dan juga kita ada market constraint. Okey, dollar merchandise constraint berlaku bila maknanya kita tak, uh, bukan apalah kita tak cukup uh, apa ni, uh, sumber, okey, untuk invest. Okey, dalam uh, kesemua variety, eh, maknanya kita nak, kalau boleh nak ada semua variety. Okay, tapi disebabkan kita punya resources constraint, kita punya resources limited, especially dalam dollar lah. Eh. Okay, nah, mungkin masa tu kita nak ada, tak, bukan ni je kita nak beli, eh. semua macam-macam barang. So, kata kalau contoh tak ada krim, variety dia. Okay, sama ada kita nak nak adakan okay, semua variety ni ataupun tidak. Adakah kita nak jual semua variety ni ataupun hanya sebahagian saja yang kita jual. Eh. Ha, disebabkan dari segi kita punya dollar causeway ataupun kita dari segi breadth dia eh kita nak limitkan dari segi breadth dia ataupun dari segi product breadth produk depth dia eh so ini dia katakan dari segi uh, dollar merchandise causeway sebab masalahnya lagi dalam tiap-tiap dalam tiap-tiap produk ni pun ada juga yang fast selling, ada yang slow moving eh. Ha, so, itu juga yang akan mengikat, akan menyebabkan dari segi kita punya constraint lah. Okay. Ha, maknanya kita, kalau boleh kita nak jual semua barang. Tapi disebabkan kita punya dollar constraint, kita tak boleh nak jual ha, semua barang. So, maknanya kalau uh, ini terjadi, okay, biasa macam ice cream ni. Okay, kita shift this expensive, okay, inventory-inventory back to the vendor. So, maknanya menggunakan consignment eh. Ha, okay, consignment banyak jugalah sebenarnya ada segi macam ice cream dan sebagainya. Okay, vendor akan letak barang dia. Okay, dia ada ice box dia. Okay, so maknanya dia akan handle dia punya uh, uh, apa ni, inventory. Okay, bila tengok barang. So, dekat supermarket besar pun banyak yang menggunakan ni lah. Bukan uh, uh, style consignment. Okay, vendor yang akan manage dia punya inventory. Okay, tengok okay, stock up dan sebagainya lah. Okay, tengok maintain barang tak cukup. Okay, hantar. Eh. Uh, then, ini dari segi uh, dollar merchandise constraint. Okay, so retailers only pays the vendor when the goods are sold lah. Yeah, so kata menggunakan constraint, eh. menggunakan consignment. <coughs> And then kita ada space constraint. <coughs> okay, uh, so space constraint ni, uh, uh, okay, maknanya step forward lah. Okay, uh, maknanya kalau ada kita mempunyai cukup uh, space ataupun tidak. Eh? Okay, uh, so maknanya kita... Uh, Okey, maknanya berapa banyak macam mana kita nak allocate uh, apa ni space ni. Okey, dengan kita susun atur kita punya rak-rak, okey, fixtures, display ataupun shelf. Ha, uh, so maknanya kita punya uh, barang inventory juga yang ada, okey, yang kita nak uh, nak simpan juga bergantung pada space constraint. Okey, maknanya kalau kita terlalu tinggi nampak macam warehouse pula eh. Okay, kalau kita punya rak tu terlalu apa ni uh, rendah ataupun sikit, maka uh, sedikit barang yang kita boleh uh, display. ya. Eh. And then merchandise turnover constraint. Okay, when the depth of merchandise line increases, okay, the retailer need to stock more variation to uh, for product to serve smaller uh, segment. Okay, yeah. so maknanya uh, ada ada barang lah, memang maknanya segment, tapi ada orang beli dah eh. Tapi kita terpaksa apa ni? Aa, jual jugalah eh. Terpaksa jual juga. Okey untuk memenuhi ataupun kadang-kadang benda yang kita kata sikit ni sebenarnya boleh membawa kepada sales benda yang lain eh. Lah, ya. Yeah. Okey so ni macamlah dari segi macam mana kita nak kontrol okey dari segi barang-barang yang mana okey turnover tinggi okey so turnover rendah okey so ada pengarah setengah barang tu memang turnover tinggi okey sebab tu kata dalam especially dalam fast FMCG dan ada setengah barang tu mungkin jadi juga yang dalam bermusim okey permintaannya tinggi turnover tinggi dan ada setengah barang turnover rendah eh okey kalau kita tengok macam contoh itu pasal awal-awal okey awal-awal uh, yang saya perasan lah okey yang saya observe masa awal-awal uh, PKP dilaksanakan okey turnover untuk roti roti apa ni kadarnya sangat tinggi eh okey so dalam satu hari tu roti sampai habis roti sampai habis jadi kita pun nak dapat stok sampai berlaku apa ni out of stock ya kita nak dapat pun susah jadi terpaksa tunggu sampai dua 3 hari kadarnya baru apa ni jadi masa tu kita dapat tahu juga kadarnya dah apa ni increase dalam capacity berje maknanya seluruh negara eh tapi bila apa ni bila bulan puasa bila bulan puasa saya perasan bahawa Okey, roti gardenia turn over dia uh, semakin perlahan eh. Okey, turn over dia semakin perlahan. Okey, saya tengok barang uh, roti dekat rak tu dah lambat pula movement dia. Okey, maknanya puasa ni orang tak makan roti dah. Mungkin okay, orang nak makan benda lain untuk berbuka puasa. So, jadi dari segi turn over dia dah slow balik. Ha eh? uh, so sama saja sampai lepas raya ni saya tengok dari segi turnover ada uh, selalu balik uh, so ni dari segi uh, turnover uh, constraint okey macam mana kadang-kadang dari setengah barang tu kadang-kadang dia punya turnover tinggi so ada juga yang turnover rendah okey bila dia akan uh, effect dari segi overall dia punya macam turnover and then dari segi uh, uh, apa ni uh, market constraint okey So maknanya dari segi efek okay, dari segi perception lah. Okay, uh, maknanya uh, market punya perception okay, tentang uh, sesuatu kedai tu lah. So kalau macam kedai kecil, okay, dia beranggapan bahawa uh, barangnya uh, apa ni, barang tak banyak lah. Eh. Uh, so dari segi maknanya dia pun datang kedai tu uh, apa ni, uh, tak, tak sekerap lah. Eh. Sebab dia kata barang tak banyak. Okay, as opposed to pada negeri supermarket. Eh. Okay, mana di situ ada banyak pilihan. Eh. So dari situ kita kita nak nak tahu lah. Okay, macam mana kita nak plan. Okay, mengikut market yang ada. Okay. Okey uh, begitu jugaklah eh ada setengah-setengah tu ada segi speciality uh, kedai okey ada setengah ada segi speciality punya store okey uh, so market akan menganggap bahawa ada banyak variety okey barang yang dijual lah, okey dalam speciality eh maknanya sebuah kedai yang specialized on certain something lah jadi okay, kalau mana kata kedai tu menjual okey semua jenis handphone pun okey uh, so ada uh, segi apa ni market uh, dari segi planning dia eh Okay, dari segi constraint market maknanya kita tak tahulah eh, uh, dari segi uh, anggapan apa ni pelanggan tu itself pada kedai itu sendiri. Jadi kita pergi kepada Ini uh, uh, ni bukan inventory planning eh, sepatutnya selain di, uh, selecting okay, selecting uh, dia resources eh. so maknanya kita nak mendapatkan sumber bagi barang-barang kita okay macam mana kita nak memilih kita punya supplier okey uh, satunya adalah kita melihat kepada kita punya vendor track record kita tengok juga dari segi financial stability dia and then segi delivery reliability and then technical sales and support service and then product and service quality of course ability to meet specification and standard ethics and integrity dan juga competitive pricing so ni kita tengok uh, track record dia macam mana Okey, so dia boleh bagi kita Okey, barang yang dia boleh bekalkan Spesial, eh, so dalam Masa yang diterapkan, okey, maknanya Dari segi, apa ni Reliable, eh, dan dari segi Product, IBT, dari segi, apa ni Term-term Yang dia offer kita dan Sebagainya lah, eh, so Dari segi vendor track, dan dari segi financial Stability Okey so maknanya kita perlu pastikan bahawa kebarangan okay, uh, dari segi vendor ni padas, uh, apa ni financial stable lah okey jangan setengah tu bila bila barangnya bila kita perlukan okey kita tengok dengan dengan supplier sekali vendor-vendornya dah tak ada eh uh, dia padahal barangan dia uh, bagus eh okey dikehendaki oleh customer tapi vendor tu sendiri tak stabil and after some time okey vendor tu pun hilang and then dari segi reliability Ok, so maknanya dari segi barang, macam mana dia hantar barang. Okey, so bolehkah kalau ada gaji 3 hari. Okey, Bolehkah dalam masa tempoh 3 hari sentiasa. Se Okey, Kalau ada plus minus tu. Nah, tapi tak, tak ni lah eh. Tak selalu lah. And then, and then tak set sales service. And then segi produk dia, quality dia and then ability to meet specification and standard yang kita terapkan and then dari segi etik dan integriti Okay. ha, so maknanya kita punya vendor adalah uh, mempunyai etik dan integriti dan juga dari segi competitive pricing lah Okay. dibandingkan dengan vendor-vendor ini Okay. maka harga dia ok, adalah competitive maknanya ke market yang ada ya. Adil, yeah. so uh, So sama ada okay, sama ada berdapat murah. So, kalau kita nak beli dengan vendor, kita dapat harga yang murah lah. Okay, supaya kita dapat harga yang yang lebih lah. Eh. so kalau kata vendor boleh me, me, menawarkan competitive pricing as eh, so, opposed to the competitors competitor, maka kita boleh eh, makna, eh, menimbangkan mengambil daripada mereka lah. Sebab tu kita selalu ada negotiation, eh, okay, tawar menawar. Okay, kita boleh compare juga harga vendor ni dengan orang, -orang lain. So maknanya kalau orang lain boleh bagi murah, Okay. Dan kenapa kita tak oh, tak boleh bagi murah kata, okay. Mungkin kita beralih pada vendor lain Kalau vendor lain menawarkan harga yang lebih rendah And then di segi vendor negotiation <coughs> Okay, refers to the process of uh, Certification So, negotiate lah Okay, uh, discount, price concession, delivery term And then even special packaging uh, border codes uh, dari segi payment term eh uh, payment term pun kena tengok lah sama ada dia bagi uh, apa ni one month punya credit two months three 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 months punya credit uh, so how dia punya credit term ya. Eh. Uh, so kalau bayar satu bulan apa discount dia okay kalau bayar tiga bulan uh, apa discount dia dan sebagainya lah Ah uh, tu kita kena negotiate lah dengan kita punya vendor. And then ada type of discount, okay? Uh, ni pun kita kena uh, ni lah. Kita tengok ada jenis trade discount. You may receive for, maknanya kalau kita beli banyak lah. Okay. Uh, ataupun baca macam jenis lah eh. Okay, functional discount. Okay, it's a form of compensation that the buyer may receive for performing certain wholesaling or retailing service for the multi -managerum. So, biasanya trade discount are based, also based on customer loyalty and vendor relationship over time eh so maknanya ada hubungan dia, okay, dia tahu this uh, apa ni, retailer record dia baik, okay, banyak in time, okay, dah long time dia customer ambil barangan dia. So dia bagi uh, trade discount. Eh. And then dari segi quantity discount, okay, uh, ni kalau kita beli dalam uh, jumlah yang banyak. Okay. Uh, so maknanya kalau, eh mana quantity discount ni? <laughs> Sorry, quantity discount. Okey, baki semakin banyak kita beli, maka semakin banyak diskaun yang kita dapat. Okey, kita ada tiga jenis, quantity discount dan cumulative uh, discount. Quantity discount is a discount based on the single purchase. Maknanya diskaun yang diberi untuk single purchase. And then cumulative quantity discount is a price reduction based on the total amount purchase over a period of time. And then uh, free merchandise lah eh. Is an incentive given to retail buyers whereby free merchandise is offered rather than a price reduction. Ini tiga jenis uh, quantity discount. And then kita ada promotional discount. Okay. Uh, it's a type of discount given to the retailer when it agrees to perform an advertising or promotional service for the manufacturer. Okay. Uh, so, for example, okay, uh, retailer Okay, nak features, vendor item. Okay, maknanya weekly special deals promotion. <coughs> okay, so maknanya ini yang kita buat lah untuk promotion sekarang. Ini seasonal discount. Okay, it's a discount provided to retailers when they are willing to make up of season purchase of seasonal goods. Okay, and then for example, buying baju kurung a couple of months after the Hari Raya uh, celebration lah. Okay maknanya kita discount okey untuk beli barang-barang uh, yang uh, di luar uh, apa ni di luar musim. And then kita ada cash discount okay. Uh, so uh, deduction offered okay ni uh, jumlah yang uh, kurangan yang ditawarkan untuk menggalakkan retailer bayar dalam tempoh yang ditetapkan. Okay. okay. Uh, so cash discount diberi untuk motivate untuk menggalakkan dari segi bayaran awal. Okay, Okey, so maknanya ada beberapa jenis end of funding, middle of funding, receipt of goods, extra dating dan juga anticipation. Okey, ha ni contoh dari segi cash discount. Okay, ha. Uh Okey, big boss date terms okey to uh, to term 2 10 uh, and 30 eh uh, so maknanya kalau dia bayar to apa ni 2% discount okey dalam tempoh 10 hari eh pasal ni term dia maknanya to stroke 10 ni so, maknanya kalau dalam masa 10 hari okey maknanya kita nak galakkan dia cepat dia kita akan bagi uh, vendor akan bagi 2% discount lah Okey, tapi kalau dia bayar mengikut term okey yang biasanya 30 hari, maka dia akan bayar full. Okay. Uh, so, maknanya ikut daripada uh, date of invoice lah. Okay. So amount total okey 300 dan lah sebagainya. Okey, ha uh, ni dari segi uh, dia dapat CP total eh. And then ni adalah dia punya discount lah. Eh. Okay. so kalau dia bayar dalam tempoh 10 hari, okey dapat discount 10%, 180. Okey kalau kata dia dapat 30 hari May May 11 ni. Eh? May 11 pun May 19. <laughs> Okey kalau dia bayar May 19 dia dapat tu pasal di sekarang. tapi kalau dia bayar May 29 okay, dia kena bayar rm 1000. Jadi dari segi a uh, apa ni? a uh, delivery term kita ada FOB. Okey, free on board means the buyer assume ownership, title of goods in transit. At the factory and pays all transportation cost from the uh, vendor factory. Okay. So, maknanya kita dari segi buyer, okay, dia dapatkan hak milik, okay, title, ownership, okay. Uh, maknanya dalam good transit tu maknanya daripada factory tu eh. Maknanya bila kata dia nak send. Okey, maknanya dia dah uh, ownership title dah transfer kepada buyer dekat factory. Okey, dan sepanjang juga in uh, transit ke tempat buyer. Nah, so maknanya buyer kena bayar semua transportation cost daripada kilang ataupun tempat vendor eh. Ini dari segi free on board shipping point okay indicate the transition of them from the vendor to uh, buyer at an agreed exchange point okay. uh, so for example okay kalau barang kita import okay the vendor pays the transportation cost to the local port Okay, maknanya kita hantar daripada katalah kita ambil daripada bosie okay, naik kapal okay uh, so makna, uh, so vendor ataupun supplier bayar transportation sampai ke pelabuhan tempatan and then daripada pelabuhan buyer ok, uh, menanggung kos, transportation okey daripada port, sampailah uh, ke tempat uh, ke tempat disekat buyer lah and then, uh, daripada uh, local, apa, apa ni, exchange point local port tadi, okey hak milik adalah di bawah buyer and then, uh, free on board destination Okay, when the boys when uh, the place all transportation and owes the good in transit So maknanya, dari segi supplier dia bayar semua transportation cost dan title apa ni, uh, goods adalah dia punya juga lah. Eh. Uh, so maknanya dia akan change, okay, change ownership uh, dekat destinasi pembeli, okay, bila masa pembeli menerima barang. Eh. Uh, so ini dikatakan free on board, FOB destination. And then uh, packaging juga can sometimes become a critical negotiation point. Okay, for example, the Windows manufacturer will uh, probably have many standard colors. Okay, uh, but if retailer has a color scheme that help make it unique, the retailer might want to negotiate the cost of customised packaging as part of the merchandise uh, uh, price lah. Okay, mungkin dari segi ada setengah-setengah lokasi tu, kita nak setelah apa ni, customize untuk produk-produk uh, lokal okay, maka kita boleh juga lah okay, meng-customize packaging untuk kita. Okay, one in store merchandise handling. Ini macam mana kita nak handling? Okay, mana bila kita terima merchandise? Okay, mana kita kena stock properly lah. Okay, kita kena record. Okay, ah so kena record penerimaan and then kita view sama ada ba kita tengok check barang-barang dia tiba dalam keadaan baik ataupun tidak and then kalau kalau barang tu banyak kita kena buat sampling lah kita buat sampling yeah. Okay, sometimes okey so after event now long time to finish from warehouse okay they must be checked for its quantity and quality kita kena check juga the quantity dia quality dia and then kita kena cross check dengan invoices ataupun kita punya delete every order lah Okey, biasanya kita menggunakan untuk ni delivery order dan juga invoice. Okey, maknanya uh, kena pastikan bahawa quality, quantity yang kita terima, okey, quality item semua adalah betul seperti yang ada yang kita order dan juga seperti yang ada dalam invoice, okey, dan juga harga eh, harga yang kita persetujui sama, okey, seperti yang kita persetujui sebelum tu. Okey, maknanya harga dalam invoice adalah seperti yang kita telah agreed upon. Okay, can expose to shrinkage. Okay, result to be more anti shrinkage. Ada setengah barang ni mungkin dia ada shrinkage. Okay, kalau dia kata barang mungkin dalam bentuk cecair. Eh. Okay, bila sampai kat destinasi, mungkin dia akan jumlah dia akan berkurangan. So retailing design to be more anti shrinkage. Lah. And then uh, ada juga shrinkage yang ber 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 disebabkan oleh theft, loss or damage. So kita kena pastikan bahawa tempat tu okay, dapat mengurangkan shrinkage uh, yang, seba yang sebaiknya lah. And then type of uh, shrinkage, kita ada vendor collusion. Okay, uh, so maknanya vendor pakat dengan kita punya staff. Okay, uh, so maknanya dia hantar, hantar okay, barang tak elok ke, quality tak elok tu ataupun ke mana, ke quantity yang kurang ke, maka uh, dia berpakat dengan kita punya staff ataupun kedai punya staff ok, uh, so jadi maknanya staff terima dia kata okey semua eh uh, ok, uh, then the two split the profit from the collusive authority uh, so macam-macam lah cara macam mana collusion and then kita ada employee theft. Ha, ni biasalah. Eh. Ha, so, kalau kita ada SKU yang banyak. Okay, maknanya dia tak, tak kira lah dia curi barang untuk dijual ke ataupun untuk kegunaan sendiri. Ha, so, boleh macam-macam caralah. lah. Ha, sebab tu kena check balik. Eh. Ha, sebab so dalam, dalam mungkin ada ada setengah staff tu, dia pun dapat bahawa Barang ni banyak, eh, barang banyak. So, kalau dia ambil satu dua, takkan perasan punya. Eh. Tapi kalau setiap hari dia ambil tu, maknanya dia akan jadi substantial lah. Dia akan jadi habit. So maknanya jadi kita kena ada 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 setengah barang item barang kena mahal eh. Ha? so maknanya kalau barang tu lagi mahal maka semakin kerap kita kena kena kontrol eh. Kita kena kontrol, kita kena buat stock take. Okey semakin valuable satu barang, mungkin mungkin dia punya nilai tinggi, harga dia mahal, maka semakin keraplah kita perlu kita buat stock take eh. Ha so maknanya kita ada sebab cara, cara harian ataupun adalah cara-cara yang kita boleh buat stock taking ya. Eh. And then, kita ada customer theft. Haa, ni shoplifting. Haa, ni pun juga. Okay, maknanya kecurian dia dilakukan oleh customer. Okay, okay, dia cakap yang barang lah. Okay, masukkan baju. Masukkan dalam beg plastik. Okay, beg plastik yang telah digunakan macam-macam caralah, eh. Haa, so, maknanya, so, maknanya ni kena, kena, kena tengoklah, eh, dari segi mungkin... Uh, kita ada uh, detection okey makna barang yang tak bayar belum bayar dia akan detect dia akan bunyi alarm ataupun ada segi CCTV dan sebagainya okey kita ada cara macam mana kita kena buat satu faktoran tepi okay, atau sepi macam mana kita nak reduce all this customer theft okey menggunakan uh, teknologi okey ataupun faktoran-faktoran uh, keselamatan ya ada okey ni macam mana kita nak handle merchandise in store Okay, so sebagai summary, okay, merchandise adalah aset. Okay, ha, so maknanya kita, kita perlu juga pemahaman dari segi operation dia, buying strategy dia, okay, procurement dan juga supply chain. Okay, dan then merchandise management activity termasuk uh, selecting vendor. Okay, kita menganalisis produk, then kita develop buying strategy dan juga managing merchandise from concept tu, consumer. Okay, jadi itu saja untuk kita punya chapter. Ada apa ni? Untuk kita punya chapter 8 okey berkaitan dengan merchandise buying and selling. Okey. So sekian saja untuk kita di chapter 8. Sekian wabillahi taufik wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey. Sa selamat uh, belajar dan mengulang kaji. Okey. Terima kasih banyak-banyak.